Satu kebakaran melibatkan sebuah kedai alat ganti kenderaan dipercayai telah berlaku di Jalan Kuching di sini petang semalam. Beberapa gambar serta video kejadian kebakaran itu tular di media sosial. Kejadian itu dipercayai berlaku sekitar pukul 6 petang. Pihak bomba mengesahkan kejadian tersebut dan setakat ini tiada mangsa dilaporkan terlibat. Sebarang maklumat berkaitan kebakaran itu akan dimaklumkan kemudian. Sementara itu, Pusat Pengurusan Pengangkutan ITIS Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL menerusi laman Twitternya memaklumkan kebakaran yang berlaku berhampiran susur Lebuh Raya Duke menghala ke Selayang itu menyebabkan trafik bergerak perlahan.